Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi syarih sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi kita panjatkan rasa syukur setinggi-tingginya kehadrat Ilahi kerana memberikan ruang dan kesempatan untuk kita berada dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan majlis ilmu kali ini yang diberi tema inilah doa kami yang akan dilaksanakan oleh Dewan Dakwah Majlis Dakwah Negara untuk setiap Isnin. Maka pada giliran pertama ini Umi diberi kesempatan untuk bersama-sama dengan semua para penonton, para pendengar dan siapa saja yang dipilih Allah untuk bersama-sama meraihkan apa yang kita katakan sentuhan jiwa untuk membangun rasa dekat dengan Allah ini. Jadi sekali lagi kita ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kepada semua yang hadir, semua yang sempat dipilih Allah untuk bersama-sama pada pagi ini. Maka kita katakan pada pagi ini kita akan berkongsi satu daripada doa-doa yang disenaraikan dalam buku yang ditulis oleh Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri, bekas Menteri Agama kita. Maka kita akan meneliti doa-doa yang disediakan. Maka hari ini doa kita yang diterjemahkan berbunyi hadis riwayat Ahmad, ya ke? Kemudian juga diriwayatkan oleh An-Nasa'i dan juga At-Tabrani. Maka kalau kita angkat doanya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim, yang ada kaitannya dengan keyakinan bertuhan kita, yang ada kaitannya dengan dua kalimah syahadah kita. Ini sebagai pemula kepada program inilah doa kami ini. Maka kita mengambil doa yang pertama dari buku itu. Ya Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. Kami hayati pagi ini ya Allah. Okey. Berdasarkan fitrah dan perwatakan kami Islam ya Allah, berpegang teguh pada kalimah syahadah ya Allah, dan berpegang teguh pada agama Nabi Ibrahim yang berada di atas jalan yang lurus. Okey. Muslimin dan yang tidak tergolong daripada kalangan orang-orang yang musyrik. Ini di antara doa pertama tentang ada kaitannya dengan akidah, ada kaitannya dengan hubungan dengan Allah, dan yang paling utama ialah kita nak mengangkat balik apa kekuatan-kekuatan yang ada dalam doa, bahawa kita mengharapkan dua kalimah syahadah itu kekal dalam diri kita, dalam darah kita, dalam amalan kita, dalam tindakan kita. Ini kekuatan yang paling kita angkat supaya kami berpegang, nak minta berdoa berpegang kepada agama Nabi Ibrahim, artinya agama yang diwariskan oleh Ibrahim yang akhirnya diberikan kepada Rasulullah untuk kita jadikan sebahagian daripada senjata. Sesungguhnya setiap doa itu adalah senjata orang mukmin. Kalau kita kata dia senjata, maka orang tanpa senjata biasanya dia tidak berapa kuat untuk menjalani, melangkah ke depan. Tapi bila sudah mempunyai senjata, maka kita merasakan bahawa kekuatan-kekuatan itu sangatlah hebat. Sebab itu sekali lagi kita melihat bahawa doa ini merupakan luahan hati kita kepada Allah, permohonan kita kepada Allah, dan apa yang kita kata persediaan kita untuk menjalankan apa saja hajat, untuk memohon apa saja kemahuan, untuk merasakan bahawa kita punya tempat berlindung, kita punya tempat memohon, kita punya tempat bersandar, dan kita juga punya tempat mengharap. Kerana itu sekali lagi kalau kita angkat doa tadi, ya Allah, kita nak kata kami nak mengekalkan perwatakan Islam itu dalam diri kami ya Allah.
Jadi bila kita kata perwatakan Islam yang berpegang kepada dua kalimah syahadah itu, yang agama yang kita warisi daripada Nabi Ibrahim, maka ini di antara langkah pertama, permulaan pertama untuk kita merasa apa nikmatnya, mengapa doa ini diangkat. Kekalkan kami dalam Islam, kekalkan kami dalam pengikut Nabi Ibrahim, kekalkan kami memegang syahadah sekuat-kuatnya. Apa yang kita maksudkan syahadah, maknanya kita nak angkat balik apa yang dipesan oleh Allah, bahawa kita kata kitalah manusia paling bertuah, kitalah kelompok yang paling yang mendapat hadiah terbaik dari Allah. Sebab itu apa hadiah terbaik dia, apa yang kita kata, setiap Muslim saya meyakini sepenuhnya bahawa kurniaan Allah yang terbesar di dunia, ya kan? Kurniaan Allah yang terbesar di dunia adalah ini kita kata adalah agama Islam. Maka kita sekali lagi bila kita mengangkat doa ini, kekalkan kami dalam perwatakan Islam, kekalkan kami dengan dua kalimah syahadah, dan kekalkan kami sebagai memegang agama yang diwarisi dari Nabi Ibrahim. Maka kekuatan yang kita nak angkat di sini ialah kita kata kitalah manusia paling bertuah, paling istimewa, paling besar kerana memiliki hadiah terbesar dari Allah. Okey, yang kita katakan dengan sebab itu setiap yang bernama Muslim, setiap yang mengaku dia Islam, setiap yang mengaku dia hamba Allah, maka dia tidak boleh berhenti bersyukur. Alhamdulillah kerana kita dipilih untuk menjadi ahli masyarakat dalam keluarga Islam. Namun begitu, ini juga ditegaskan, kehebatan ini ataupun kelompok ini merupakan kelompok yang paling Allah sayang, kelompok yang dapat hadiah terbesar. Maka pertama yang kita nak angkat adalah rasa syukur. Rasa syukur yang sangat hebat. Maka kita katakan kita juga dimasukkan, oleh kerana kita dimasukkan menjadi apa kita kata dalam rahim ibu Islam, lahir dalam keluarga Islam, dan yang antara yang besar kita dapat pendidikan dalam agama, walaupun mungkin lengkap mungkin tak lengkap. Inilah yang kita nak tambah. So kalau tak lengkap kita tambah, kalau yang lengkap kita amalkan sepenuhnya. Yang pandai mengajarkan. Sebab itu kita kata syukur yang kedua yang kita nak angkat, kita dipilih Allah. Setelah dipilih sebagai pemegang ataupun kita kata memiliki hadiah yang namanya agama Islam, kita juga bertuah dan bersyukur sebanyak-banyaknya, berterima kasih sebanyak-banyaknya kepada Allah kerana kita dipilih untuk menjadi pengikutnya Rasulullah. Maka dua kalimah syahadah, asyhadu alla ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, merupakan dua ayat thayyibah yang sangat penting, yang harus mengalir dalam nadi kita, mengalir dalam darah kita, mengalir dalam tulang kita, mengalir dalam setiap gerak hidup kita, mengalir dalam setiap pandangan kita, dalam setiap pertuturan kita, dalam setiap pendengaran kita. Sesungguhnya dua kalimah syahadah ini merupakan hadiah terbesar dari Allah, yang kadang-kadang kita sebut sambil lalu. Kadang-kadang kita tak merasa pun kehebatan dua kalimah syahadah ini. Sebab itu sekali lagi pagi ini kita nak kongsi bahawa kekuatan ini diakui oleh Allah. Keistimewaan ini, kehebatan ini, apa hadiah yang besar ini Allah sebutkan dalam surah Al-Ma'idah ayat 3. Okay, surah Al-Ma'idah ayat 3 yang bermaksud pada hari ini telah kami sempurnakan untuk kamu agama kamu. Tidak ada agama paling sempurna yang Allah sudah anugerahkan selain agama Islam. Maka sekali lagi kita harus terus mengangkat doa, ya Allah kekalkan aku dalam Islam. Kekalkan aku dalam Islam kerana inilah agama yang paling sempurna. Telah aku sempurnakan. Pakai pada hari ini telah aku sempurnakan. Ingat, ini ayat dari Allah. Ya, disempurnakan untuk kamu. Ini kita kata ayat ini sangat mahal harganya. Dan pertama kita kata telah sempurna. Agama Islam tak banyak. Satu-satunya agama yang diakui oleh Allah, telah aku sempurnakan untuk kamu dan juga telah kucukupkan. Ini penting juga. Telah kucukupkan kepadamu nikmatku. Artinya apa yang sudah Allah berikan pada kita adalah nikmat yang sudah dicukupkan.
Dan yang ketiga dalam ayat ini, aku redha Islam sebagai agamamu. Ini 3 ungkapan yang sangat mahal yang harus kita angkat masuk mengalir bersama darah kita. Pertama, Islam agama yang sudah disempurnakan oleh Allah. Kalaulah orang Islam tidak sempurna bukan kerana agamanya, tetapi kurang ilmunya, kurang penghayatannya, kurang penggunaannya dan kurang amalannya, disebabkan syahadahnya hanya ada di bibir, tidak ada di hati, tidak ada dalam penampilan, tidak ada dalam kekuatan, tidak ada dalam perjuangan. Kedua, kita katakan, sudah aku cukupkan kepadamu nikmatku. Siapa dapat Islam? Siapa dapat agama? Siapa dapat 2 kalimah syahadah? Mereka adalah umat yang paling sempurna nikmatnya. Sebab itu kekuatan yang kita nak angkat, bagaimana 2 kalimah syahadah itu Allah janjikan, atau bagaimana Islam itu Allah janjikan nikmat paling sempurna. Telah aku sempurnakan nikmatku. Artinya Allah akan jaga kita dari A sampai Z. Allah akan jaga kita dari lahir sampai mati. Sebab itu di antara nikmat paling besar, penjagaan dari Allah, pelindungan dari Allah, pertolongan dari Allah. Kerana 2 kalimah syahadah ini membantu kita ataupun memaksa kita atau membolehkan kita merasa ada Allah, ada pelindungan, ada pemberi rezeki, ada petunjuk, ada hidayah, ada larangan, ada perintah, ada anugerah yang tidak dapat diberikan oleh siapa-siapa pun selain Allah. Ini kekuatan. Dan akhir sekali, aku redha, kata Allah, aku redha Islam sebagai agamaku. Bila Allah redha Islam sebagai agamaku, maka siapa saja yang mengangkat Islam dalam hidupnya, mengangkat Islam dalam pekerjaannya, mengangkat Islam dalam seluruh sistem keluarga dan masyarakatnya, pasti Allah katakan apa kita kata? Aku redha. Bila Allah kata aku redha, inilah yang kita cari. Redanya Allah. Sebab itu kita kata mereka redha kepada Allah, Allah redha kepada mereka. Maka kekuatan sekali lagi, mari kita lihat secara imbas dengan waktu yang tersingkat ini, mengapa 2 kalimah syahadah itu merupakan nadi, merupakan inti utama, merupakan penggerak paling penting, motivasi paling besar. Kerana orang yang memiliki dan memahami 2 kalimah syahadah adalah mereka yang tidak akan lagi melawan Allah, tidak akan lagi menentang Allah. Sebab 2 kalimah syahadah menentukan, membolehkan orang yang jadi musuh Allah bila mengucap 2 kalimah syahadah, dia menjadi orang yang dicintai Allah. Kalau siapa saja yang mengucapkan 2 kalimah syahadah, daripada tak layak masuk syurga, akhirnya Allah pilih dia masuk ke syurga. Tapi siapa yang mengakui bahawa memiliki 2 kalimah syahadah, dia sudah punya pelindungan, dia sudah ada protector, dia sudah ada pembekal rezeki, dia sudah ada pemberi petunjuk, dia sudah ada panduan paling penting. Kerana Islam turun dengan panduan paling lengkap, dengan contoh tauladan paling salam melalui ungkapan Muhammad Rasulullah. Maka dengan sebab itu, sesiapa saja yang tidak menggunakan, menghayati, melaksanakan, menjadikan Nabi sebagai contohnya, menjadikan Allah sebagai Al-Quran sebagai panduannya, dan Allah sebagai matlamatnya, dia adalah orang yang tidak tahu berterima kasih. Orang yang tidak tahu berterima kasih. Sebab itu sekali lagi, kita jangan sampai jadi orang yang tak pandai berterima kasih, diberi 2 kalimah syahadah, tapi hidupnya lebih teruk daripada orang-orang yang tidak bersyahadah. Sebab itu kita kata kita jadi Islam bukan kerana mak ayah kita Islam. Kita jadi Islam, kita jadi mukmin, kita jadi Muslim bukan kerana kita duduk dalam masyarakat Muslim. Kita jadi Muslim bukan kerana nama kita Muhammad bin Ahmad dan sebagainya. Kita jadi Muslim bukan kerana kita tinggal bersama warna kulit sawo matang. Tidak. Sebab itu kita kata kita jadi Muslim, tidak ada lagi jalan pintas selain daripada ilmu. Siapa yang tidak mempunyai ilmu tentang Islam, tidak mempunyai ilmu tentang Al-Quran, tidak mempunyai ilmu tentang Rasulullah, kita tidak merasa bahawa Rasulullah adalah contoh terbaik, sedangkan orang Islam menjadi contoh-contoh yang diperselekehkan di mana saja. Sebab itu dikatakan oleh setengah orientalis, kata apa? Islam, kata agama terbaik. Islam is the best religion.
but the worst follower. Ini yang kita tanda. Quran is the best book, but the Muslim is worst follower. Sebab itu kita nak ubah persepsi ini supaya dua kalimah syahadah tiada Tuhan melainkan Allah. Bila tiada Tuhan melainkan Allah, tidak ada kekuatan lain yang dia dapat selain bantuan langsung dari Allah. Sebab itu kita nak bangun balik kekuatan. Maka kita harus punya kewajipan. Apa kewajipan paling penting? Kewajipan paling penting membuktikan kepada kita bahawa dua kalimah syahadah yang kita ungkapkan ini untuk membantu kekal dalam Islam, untuk membantu kita merasa kita kuat dengan Islam, kita mampu dunia, memerintah 2/3 dunia, kerana dari A sampai Z, dari pengarah, daripada pemerintah sehingga kepada hamba sahaya, menjunjung Al-Quran, mengangkat isi Al-Quran menjadi amali, memaham Al-Quran untuk jadi senjata, memahamkan Al-Quran dalam mengatur kehidupan, pentadbiran negeri, keluarga dan negara. Kerana itu mereka mampu mengolah Islam sebagai satu daripada kuasa pemerintah paling ditakuti oleh orang-orang yang kita kata Romawi, orang-orang yang kita katakan negara-negara besar masa lalu. Sebab itu sekali kalau Islam masa lalu mampu menundukkan Rom, mampu mendapat Konstantinopel, mampu untuk mengubah orang Barat, mengambil bahan dari Islam untuk dijadikan cara mengubah hidup mereka. Kerana mereka meyakini, mereka mengikuti, mereka memegang, mereka mengamalkan, mereka melaksanakan Islam dalam kehidupan. Dengan sebab itu Allah bantu mereka. Kalau zaman Nabi dia kata kamu akan berjumpa dengan namanya Rom dan Parsi. Rom dan Parsi akan tunduk ke tangan Islam. Semua ini berlaku. Kalau kita ada Al-Fatih, kita ada Tariq bin Ziyad, ke mana kekuatan-kekuatan itu menghilang. Sebab itu hari ini Islam sudah dilambangkan yang malas, yang lekeh, yang paling banyak menjadi teroris katanya, yang dipandang hina. Kerana apa? Dua kalimah syahadah kita tidak mengalir dalam darah. Dua kalimah syahadah kita tidak tertampil. Sebab itu kita katakan orang yang punya dua kalimah syahadah, dia tidak akan gentar melalui kehidupan. Dia tidak akan kelang kabut melalui kehidupan. Kerana dia tahu Allah ada bersama dengannya. Maka mentaati Allah, meyakini adanya Allah, melaksanakan apa yang diperintah Allah dan meninggalkan apa yang dilarang Allah adalah lesen nombor 1 untuk kita mengaku bahawa kita layak menjadi orang Islam, layak dipanggil mukmin, layak dipanggil Muslim. Ini kekuatan. Begitu oleh sebab itu diulang oleh penulis buku Said Qutb mengatakan apa? Kalau kamu hanya mengungkapkan dua kalimah syahadah itu di lidah kamu, tapi dia tidak menggerak dan menggugar jantung kamu untuk berjuang dan mencintai Allah. Kita tidak hanya sekadar takut dengan Allah, bukan sekadar taat dengan Allah, kita mahu merindui Allah, mencintai Allah. Dengan itu kita mampu berjuang di dalam keadaan seperit mana sekalipun untuk mempertahankan, untuk mengembangkan, untuk menunjuk, buktikan bahawa Islam adalah agama paling lengkap dari semua agama yang ada. Al-Quran panduan paling lengkap dibandingkan dengan apa buku pun yang pernah terhasil. Sebab itu dikatakan juga bahawa orang Islam merupakan paling bertuah. Orang Islam dikatakan paling bertuah kerana apa? Memiliki wahyu yang tidak pernah ada cacat celanya. Bagaimana wahyu itu disampaikan kepada Rasulullah, begitulah wahyu itu sampai kepada kita. Kekuatan ini sepatutnya menjadi tunjang pergerakan orang-orang Islam. Tetapi sayang, Al-Quran, kalau kita kata Al-Quran, kalau ikut saya kutuk kata apa? Al-Quran itu seluas lautan, tetapi orang-orang mukmin orang Muslim mengaku menggunakan Al-Quran itu hanya beberapa titik sahaja. Diguna untuk sakit, diguna untuk nak pergi periksa, diguna untuk dah cari kerja, diguna untuk nikah, diguna untuk menghalau hantu. Sedangkan Al-Quran itu menggugah dunia dari pentadbiran langit dan bumi. Apa saja yang tidak ada dalam Al-Quran disebabkan kita tidak mengambil
kecantikan, keindahan lautan hikmah yang ditampilkan Allah untuk kita dalam Al-Quran, maka hari ini Al-Quran jadi tempat yang paling terperosok dalam hati. Tidak masuk ke hati anak, tidak masuk ke hati kita, tidak terdengar di mana-mana. Ini akhirnya Nabi kata apa? Akan sampai masanya Al-Quran tinggal huruf. Ini sudah sampai kepada prosesnya. Sudah sampai kepada kenyataannya. Al-Quran sudah tinggal huruf kerana anak muda hari ini sangat ramai. Bukan lagi anak muda. Anak yang anak tua pun sudah tidak merasa Al-Quran itu merupakan buku yang wajib dibaca. Kerana dia ada kaitan langsung dengan Allah. Yang tidak membaca Al-Quran dibangunkan nanti dalam keadaan buta di akhirat. Banyak sudah peringatan rumah yang tidak dibaca Al-Quran seperti rumah yang tidak ada tingkap. Maka dengan sebab itu, kalau kita kata kita orang paling bertuah, kita mengaku kita orang Islam tapi bukan Islam keturunan. Mak Islam, ayah Islam, mak ulama, anak ayah ulama, anak belum tahu boleh tentu jadi ulama. Kerana apa? Tanpa didikan dengan ilmu Islam. Apa yang kita dijajah sampai hari ini, mengenepikan agama, mengutamakan ilmu dunia, yang akhirnya Al-Quran jadi janggal. Al-Quran jadi ganjil. Al-Quran sudah dianggap paling sepi. Al-Quran diketepikan dalam membuat dasar-dasar. Kita ambil dasar dari orang lain. Kita ambil daripada orang kafir. Kita ikut tunjuk ajar dari orang kafir. Tinggalkan petunjuk ajar yang Allah bekalkan kepada Rasulullah yang kekal hingga hari ini, iaitu Al-Quran. Bagi dengan sebab itu sekali lagi, kalau kita benar-benar menghayati, bila kita benar-benar meyakini bahawa dua kalimah syahadah itu adalah dua ayat paling agung, hadiah paling besar yang nak menentukan kita layak ke syurga atau tidak, kita layak untuk mendapat keberkahan dalam hidup atau tidak, kita berhak untuk dapat rezeki yang halal atau tidak, kita hidup dalam keadaan yang dipimpin dan diredai Allah atau tidak. Tanpa itu, tanpa sinar, tanpa hembusan, tanpa apa yang kita kata renjisan dari Al-Quran, kita tak mampu menempa apa-apa kejayaan pun. Sebab itu dikatakan kamu dianggap berdusta. Andai kata kamu orang mukmin, kamu kata orang Muslim, kamu kata kamu orang Islam, tetapi kamu tidak tahu apa-apa tentang Al-Quran, kamu tidak tahu apa-apa tentang agama, tentang Tuhan, tentang akhirat, maka lidah itu dianggap berdusta. Kamu kata kamu Muhammad dan Rasulullah, pengikut Rasulullah, tetapi apa pun kisah Rasulullah kita tak tahu. Apa ciri-ciri Rasulullah pun kita tak tahu. Apa karakter Rasulullah tidak ada dalam karakter kita. Apa yang Rasulullah sampai tidak masuk ke telinga kita. Kita simpan bawah tikar, kita simpan dalam almari. Al-Quran sangat cantik kalau kita tengok di masjid, disusun rapi seolah-olah tidak pernah diusik. Kita bangga ada Quran tapi kita tak bangga memahami Al-Quran. Oleh sebab itu sekali lagi jangan sampai kita berdusta. Kita mengaku ada Allah tapi kita lawan Allah. Kita mengaku nak ada Rasulullah tetapi kita tidak punya karakter Rasulullah. Kita tak hidup cara yang dilakukan oleh Rasulullah. Kita tak pegang hadis-hadis dan panduan-panduan yang Rasulullah bekalkan kepada kita. Maka ini yang kita katakan, kamu sekadar berdusta. Hingga akhirnya kita merasakan apa yang kita ada adalah kita punya. Tidak lagi Allah punya. Dan itu akhirnya kita bertindak mengikut naluri nafsu kita. Akhirnya sekali lagi kita berdoa untuk kekal dalam Islam, tidak ada jalan pintas. Kalau anak raja, kalau dia lahir, bapaknya raja, pasti anaknya raja. Kalau Brahmin, bapaknya Brahmin. Kalau dia lahir, anak itu walaupun tak tahu apa-apa, dia tetap Brahmin. Tapi Islam tidak ada dalam bentuk begitu. Kita hari ini bangga-bangga atas nama, sedangkan nama itu tidak menentukan. Kamu hidup mengikut cara yang dipandu oleh Al-Quran, dipandu oleh Islam, yang ditunjuk oleh Rasulullah. Maka dengan sebab itu sekali lagi menyeru pada pagi ini supaya kita sama-sama menggerakkan jiwa dan minda kita. Allah benci pada mereka yang tidak menuntut ilmu. Allah lebih benci kepada orang tua yang tidak menambah ilmu, tinggal dalam keadaan fasik. Terutamanya ilmu-ilmu yang ada kaitannya dengan kehidupan di dunia, dan paling penting adalah
tentang kehidupan di akhirat. Oleh sebab itu sekali lagi, kalau kita angkat intipati doa tadi, maka kita katakan bahawa bagaimana kita nak mengekalkan Islam dalam diri kita kalau dia tidak tertampil dalam kekuatan dalam pertindakan hidup kita sehari-hari. Kerana apa? Kita tidak punya ilmu. Kita tidak rasa rindu dengan Al-Quran. Kita tak rasa rindu nak menggali inti Al-Quran. Sedangkan Al-Quran itu penyambung lidah Allah kepada Rasulullah untuk disampaikan kepada kita. Kekuatan ini yang kita nak angkat hari ini, dan inilah doa yang kita nak angkat. Ya Allah Tuhan, kekalkan kami dalam agamamu. Ya Allah, kekalkan kami memegang 2 kalimah syahadah sebagai senjata untuk kami terus selamat sampai ke syurga. Ya Allah, kekalkan kami dalam mengikuti jejak-jejak Rasulullah. Kami ingin mendapat syafaat Rasulullah. Ya Allah, ini di antara inti-inti doa yang kita nak angkat setiap hari. Sebab itu doa pertama tadi, memohon kita dikekalkan berada dalam keadaan Islam dari lahir hingga kita mati. Oleh sebab itu tidak ada jalan pintas lain untuk Allah mengangkat doa kita, andai kata kita tidak berusaha untuk merasakan sangat penting, sangat-sangat penting menjaga akhlak yang tertampil pada karakter Rasulullah, menjaga akhlak yang disenaraikan dalam Al-Quran, dan paling utama menampilkan intipati Islam dalam kehidupan. Apa yang menyedihkan, orang yang faham agama, orang yang faham Islam, faham Al-Quran, tapi kadang-kadang penampilan akhlaknya tidak cocok dengan apa yang disarankan oleh Rasulullah. Inilah yang memalukan, memilukan, menyedihkan. Yang paling takut membuat Islam jadi roboh, membuat Islam jadi rendah, membuat Islam dianggap oleh orang bukan Islam sebagai agama hiasan, agama fizikal, agama zahir, bukan agama batin, bukan hanya agama syariat, bukan agama hakikat. Kerana kita tidak mampu menampilkan inti Al-Quran, ajaran Rasulullah itu ke dalam hakikat kehidupan seharian. Kalau Al-Quran ajar kita untuk jaga Allah, tapi kita lebih senang untuk menjaga kita sendiri, harta kita, nama kita, tanpa mengingat bahawa semua itu adalah anugerah Allah. Sehingga kita dapat digelarkan oleh Syed Qutb sebagai perampas. Apa sebab dikatakan pendusta? Apa sebab dikatakan kita tidak berterima kasih? Pertama, kita tidak berterima kasih dengan 2 kalimah syahadah yang kita terima. Kedua, kita tidak mengamalkan ungkapan 2 kalimah syahadah itu dalam bentuk kehidupan harian kerana tidak berminat atau tidak banyak atau tidak tahu atau mahu kekal, tidak merasa malu dengan Allah kalau tidak belajar agama. Rasa tidak berat untuk belajar agama, tapi nak belajar tentang kehidupan dunia, kita bermati-matian hingga ke luar negara, hingga ke mana-mana mencari sijil-sijil untuk membuktikan kita sudah ada ilmu, tetapi ilmu itu tidak mampu tampil untuk membaiki akhlak kita. Oleh sebab itu sekali lagi, Islam sangat-sangat mengutamakan akhlak. Sebab itu kita kata berdoa itu merupakan satu daripada akhlak, talian hayat paling penting, senjata paling mahal untuk kita gunakan bagi meneruskan kehidupan untuk meraih apa yang namanya redha Allah, meraih apa yang namanya pertolongan Allah, meraih apa yang namanya petunjuk-petunjuk dari Allah, terutama di zaman di musim-musim ini. Kita harus, bukan kerana musimnya, tetapi kita harus menjadikan berdoa itu satu daripada luahan perasaan kita sebagai tanda kita rindu dengan Allah, kita yakin dengan Allah, dan kita angkat kekuatan ini dalam penampilan berpandukan ayat-ayat Al-Quran, berpandukan apa yang sudah ditinggalkan hadis dan sunnah Rasulullah, dan apa yang diamalikan oleh Rasulullah sebagai contoh. Bukan mengamalikan Islam mengikut adat-adat, tetapi mengikut ibadat. Kita bimbang hari ini, kebanyakan kita sudah belajar agama dari segi syariatnya, dari segi fiqahnya, dari segi peraturan-peraturannya, dari segi cara melakukannya, tetapi tidak sampai kepada hakikat yang namanya ibadah-ibadah jiwa, ibadah-ibadah hati. Kita banyak memberi tumpuan kepada ibadah-ibadah jasad, ibadah-ibadah fizikal, ibadah-ibadah zahir, tetapi tidak mengambil berat soal hati, soal jiwa, soal rohani, kerana kita merasa
dengan peraturan syariat, kita sudah layak jumpa Allah. Sedangkan Allah kata, aku tidak hanya mahu syariat, tetapi aku juga tidak mahu hakikat, tetapi aku mahu gabungan antara syariat dan hakikat untuk menjadikan aku meninjau ke hati kamu bahawa ada aku di hati kamu. Jika tidak, doa kita juga sangkut, doa kita juga susah terangkat kerana hati kita masih berbalut dengan sifat-sifat mazmumah. Maka mari kita sama-sama basuh hati kita, basuh minda kita untuk menjadikan kita layak untuk merasakan hakikat manisnya solat, hakikat manisnya bersedekah, hakikat manisnya beribadah, hakikat manisnya merasakan rindu dengan Al-Quran, cinta dengan Allah, cinta dengan Rasulullah, dan berusaha untuk layak menjadi lebih dekat dengan Allah dan Rasulullah pada setiap masa. Mudah-mudahan sedikit yang kita kongsikan pagi ini. Dari doa pertama, inilah doa kami. Kekalkan kami dalam Islam, kukuhkan kami dengan 2 kalimah syahadat, pegangkan jadikanlah agama kami ini benar-benar agama yang tidak dicelum-belam dengan benda-benda lain selain daripada apa yang telah diturunkan kepada Nabi Ibrahim. Ya Allah, ya Tuhan kami, angkat doa kami ya Allah, jaga akidah kami ya Allah, agar kami mampu untuk menatap wajah-Mu di syurga-Mu, agar mampu kami sampai ke telaga Kausar Rasulullah untuk mendapat syafaatnya dan seterusnya masuk syurga bersamanya. Mudah-mudahan kita layak untuk dititip Allah, dibimbing Allah, ditunjuk Allah, untuk terus berdoa. Mudah-mudahan doa kita terangkat untuk layak mendapat dunia, syurga di dunia dan syurga di akhirat, insya-Allah. Sampai di sini dulu, mohon ampun dan maaf. Ada kata, ada yang tak kena di mata dan di hati. Yang cantik hadiah dari Allah. Yang tak cantik hadiah kita. Hadiah kelemahan Umi sendiri. Cuba untuk diatasi. Jadi sekali lagi, jumpa lagi. Teruslah berdoa. Kerana tidak ada senjata lain. Yang paling kukuh, yang paling kuat tidak ada. Dia adalah ibadah yang paling besar. Kerana untuk tidak berdoa kamu digelar sebagai sombong. Orang yang berdoa dianggap orang yang dekat dengan Allah. Sekali lagi terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jangan ada hari yang tidak berdoa. Jumpa lagi.